begitu juga dengan perkhidmatan tenaga nasional, kita dilaporkan sudah dapat dipulih sebanyak 70%. Tinggal lagi di Gua Musang dan juga di Kuala Krai masih lagi dalam peringkat untuk dipulihkan segera. Begitu dengan perkhidmatan air 68%. Cuma kita sedang menyelia dan sedang melihat loji-loji air, sedang buat penyeliaan supaya loji air dapat dipulih dengan segera. Mana-mana yang belum dipulih lagi, insyaAllah setakat ini 68%. Dan kita bermurah hati insyaAllah kepada mereka-mereka yang terlibat dengan kawasan banjir. Kita kecualikan bayaran apabila penggunaan 30 meter kub ke bawah. Mana-mana bil yang di dalam kawasan banjir untuk bulan Januari sebanyak 30 meter kubik ke bawah kita tanpa bayaran. Bermula selepas 31 itu kita ambil bayaran. Mula di situ, bukan bermula pada 1. Jadi ini suatu CSR apa? CSR AKSB kepada rakyat sehingga ini. Lain-lainnya kita telah arah kepada jawatankuasa pihak jajahan untuk bermesyuarat secepat mungkin bagi mendapat maklumat-maklumat, contohnya seperti kawasan, tanah, bangunan-bangunan yang boleh disewa untuk kita beri kepada menempatkan mereka-mereka total loss bagi tempat tinggal. Itulah saya rasa.